Hello, hi, Assalamualaikum. Welcome back to my channels. Don't forget to subscribe, like, comment, and share my video. Today, I'm gonna unboxing satu barang, bukan satu, dua ke tiga barang macam tu. Barang ni sangat berharga to me and I feel appreciate dengan orang yang bagi dekat I ni. So, let's check it out. Barang yang first saya nak unbox ialah, dia tak ada unbox, dia dah tak siap-siap. Ni dalam paper bag yang panjang ni. So dalam ni I dah buka siap-siap, nak tahu color kan. So dalam ni ada bag yang orang selalu pakai. Ni daripada tempat kerja I lah. So I dapat ni. Cantik guys, boleh letak barang ataupun macam telekong ke, korang nak ni kan, nice. Ataupun nak pergi piknik ke, buat nice. I like this colour. Ni pilih random tau. So I dapat ni. Thank you to my boss. And then second barang I tak tahu apa, sebab dia ni lagi macam ni. Boleh nampak macam tu je, tapi tak tahulah. If I'm guessing right, it's jam. Tapi kita tengok. Oops. Senang kalau nak apa, tak payah nak balut hadiah. Bagi barang macam ni je. Gift barang, bagi apa, hadiah macam ni je. Masuk dalam ni je. Okay, kejap. I rasa I nampak. Yes. Dah buka siap-siap. Dia tak... Wow, nice. Sekejap. It's a jam. Okay. Nice. Walaupun ni, I jarang pakai jam. But I really like it. Boleh pakai time raya. Kau bling-bling kau. So boleh pakai. Tapi kena tengok. Ni kita tengok panjang ke tidak. Kalau panjang, kita kena potong. So, alamak. So, dia kena potong kat sini je. Okay, tak apa. Nanti I potong, I bagi tengok. But I really like this one. Thank you. Okay. Lepas tu, the last barang yang I dapat is this one. Ni buat kata my boss, dia cakap sebab I apa panggil tu, best attendance macam tu. So dia bagi ni. Let's see kalau apa dapat. Charles and Keith. I don't know which colour, sebab I suruh beli je kalau nak pun. Tak kisah colour apa. Oh my, I like this colour. Suka sangat. Oops. Sorry. Dia dah melekat sangat. Cantik. I boleh pakai raya. Oh my. Macam ni buka ni. Oh. Charles and Keith. Color green. Size S.
Dia macam tahu je I suka bag-bag macam ni. Senang. Cantik. Macam pernah tengok. Macam, yeah, I really like it. Yay. Dia tak banyak kompartmen tapi nice. Nampak tak? Sebab gelap so tak nampak. Sukanya. Suka sangat. I tak pernah ada colour ni. Selalu ada colour hitam, coklat. So nice. So I dapat ni. Tali ni tak ada buka lagi sebab memandangkan kita nak pakai raya kan. So nanti dulu. Raya, nak dekat raya, nak dekat ni baru buka. Oops. I dapat ni. Wait a second. Nanti tu ni, alamak. Tada, nice. I like it.